Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Selamat menyambut bakal hari raya. Selamat berpuasa. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Satu demi satu rayuan daripada orang-orang besar politik negara Malaysia akhirnya dijawab oleh mahkamah, dan satu demi satu rayuan-rayuan tersebut nampaknya tidak menyebelahi kepada si perayu. Najib Razak ditolak, dan terbaru ini seorang lagi presiden parti kekal di penjara selama 3 tahun. Datuk Peter Anthony, rayuannya sah telah ditolak oleh mahkamah, dan beliau akan kekal di penjara selama 3 tahun dan didenda sebanyak RM50,000. Ini menunjukkan bahawa Datuk Seri Anwar Ibrahim memang melaksanakan seperti yang dia janjikan. Tak kiralah parti itu menyokong kerajaan, tak kiralah parti itu dalam kerajaan, tak kiralah parti itu memang bersama-sama dengan kerajaan, tapi beliau tetap akan melaksanakan tanggungjawab amanah seperti yang sudah dia janjikan. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya nak pergi kedai runcit dulu sekejap no. Hampa tunggu sat no. I am back. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, pakai tu tarik pinggang keselamatan supaya selamat dan tidak disamat. Okey, ini menunjukkan bahawa Datuk Seri Anwar Ibrahim memang tak ragu-ragu di dalam janjinya. Dan ini membuktikan rakyat telah memilih Perdana Menteri yang memang betul-betul ingin melawan rasuah. Mahkamah Tinggi di sini, di Kuala Lumpur. Mahkamah Tinggi, bukan di Kuala Lumpur. Berita ini ditulis dengan Kuala Lumpur begitu, tapi kita bacakan bersamalah. Mahkamah Tinggi di sini hari ini telah mengekalkan sabitan dan hukuman penjara 3 tahun. Hukuman penjara 3 tahun dan denda sebanyak RM50,000, dan sabitan itu dikekalkan kepada Datuk Peter Anthony kerana telah didakwa memalsukan dokumen berhubung kontrak penyelenggaraan sistem mekanikal dan elektrik MSE di Universiti Malaysia Sabah hampir 9 tahun yang lalu. Oh, sudah lama terbongkar juga. Jadi kepada semua yang memang ada ingat-ingat ada rasuah itu, jangan anggap sudah terlepas. Jangan anggap sudah terlepas, kerana walaupun sudah lama, kalau memang ada kes, memang akan bocor juga ya. Memang akan bocor juga. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, hakim iaitu Datuk Ahmad Bache memutuskan demikian selepas menolak rayuan bekas Menteri Pembangunan Infrastruktur Sabah itu di mahkamah. Mahkamah bagaimanapun wah, ada orang sedang berbasikal. Oh, beramai-ramai. Syoknya beramai-ramai. Rasanya mereka sedang latihan agaknya untuk sukan saga. Okey, mahkamah menolak
menolak ya, menolak. Bagaimanapun mahkamah membenarkan permohonan daripada Peguam S. Deva Nandan Agar Sabitan dan pelaksanaan hukuman penjara ditangguhkan sementara menunggu pelupusan rayuan akhir di Mahkamah Rayuan. Okey, jadi beliau tidak terus dipenjara tapi tunggu dulu rayuan lah. Okey, Denyut Nadi, Suara Rakyat bergema di channel ini. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, Denyut Nadi, Suara Rakyat bergema di channel ini. Ramai rakyat Malaysia rupa-rupanya tidak tahu. Muhyiddin sebenarnya sedang dalam masalah besar kerana sebenarnya beliau telah pun didakwa di atas banyak kesalahan menghampiri separuh bilion rasuah dan salah guna kuasa pengubahan wang haram yang memang mengejutkan. Beliau sebagai Perdana Menteri pada ketika itu telah didakwa menggunakan kedudukannya untuk meminta mendapatkan rasuah yang disebut sebagai pendanaan politik, tetapi dianggap sebagai menggunakan kedudukan dengan salah untuk minta benda tersebut. Dan benda tu bukan sedikit tau, hampir separuh bilion. Separuh bilion itu berapa? 500 juta. Tapi yang dikenakan dakwaan kepada Muhyiddin ini adalah 432 juta ringgit Malaysia. Banyak ni. Di mana di dalam pertuduhan yang pertama beliau, ya tuan-tuan dan puan-puan, beliau dikatakan telah pun menggunakan kedudukan beliau untuk suapan berjumlah 232 juta ringgit. Yang kedua, beliau juga dikatakan berdepan dengan dua lain pertuduhan menerima wang hasil haram. Wang hasil haram berjumlah 195 juta ringgit. Dan satu lagi, tuan-tuan dan puan-puan, satu lagi adalah beliau juga dikatakan telah didakwa di Mahkamah Session Salam atas satu pertuduhan menerima wang hasil aktiviti haram berjumlah 5 juta. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi, yang saya bimbang ini sebenarnya, perkataan-perkataan hasil aktiviti haram, lepas itu pengubahan wang haram, adakah wang hasil daripada aktiviti haram itu adalah wang yang halal atau wang yang haram? Sekiranya wang itu dianggap diklasifikasikan sebagai wang haram di sisi agama apapun di dunia ini, apa pula terjadi kepada mereka-mereka yang telah menerima wang itu, telah makan dengan menggunakan wang itu, beri keluarga makan dengan wang itu, apa jadi dengan itu? Apapun, Muhyiddin masih lagi bertungkus lumus untuk membuktikan dirinya tidak bersalah. Yang pasti beliau sudah pun didakwa di mahkamah dengan banyak pertuduhan ini. Sekurang-kurangnya ada 3 pertuduhan dan jumlah nilai wang yang dikatakan Muhyiddin telah terlibat ini bukan sedikit, tapi hampir separuh bilion. 432 juta ringgit. Patutlah ramai orang kata PPBM Bersatu, PAS, Perikatan Nasional di dalam pilihan raya yang lalu, pilihan raya 15 yang lalu, ramai orang kata mereka mewah betul. Tapi saya tidak pastilah, saya tidak nampak sebab saya orang Sabah. Saya tidak nampak di Sabah sampai begitu diorang punya
belanjaan dan sebagainya. Saya rasa biasa-biasa saja. Tapi apapun, kita mengharapkan mahkamah dapat memutuskan yang terbaik, yang adil, tanpa apa-apa gangguan dalam keadilan. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye-bye.